Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Muna Nabila binti Razali. Hari ini saya akan mengajar Sains Tingkatan 4, bidang pembelajaran bab 3, teknik mengukur parameter kesihatan badan dengan standard kandungan suhu badan. Di akhir pembelajaran ini, pelajar akan dapat 1. Mengukur suhu badan dengan teknik yang betul. Pada bahagian ini, cikgu akan terangkan apakah alat yang digunakan untuk mengukur suhu badan dan cara menggunakannya dengan betul. Dan yang kedua, pelajar akan dapat menginterpretasi suhu badan. Pada bahagian ini, cikgu akan terangkan cara mentafsir suhu badan kita jika meningkat ataupun menurun. Ini ialah kumpulan senam robik Kak Jah. Mereka bersenam robik beramai-ramai dengan gembiranya. Aktiviti senam robik ini dapat mengurangkan stres dan dapat meningkatkan tahap kesihatan badan kita. Apakah yang akan berlaku selepas mereka bersenam? Ya, degupan jantung mereka akan menjadi laju, mereka akan berpeluh dan suhu badan mereka akan meningkat. Sebab itulah aktiviti bersenam, tak kira senam robik ataupun jogging, merupakan aktiviti memanaskan badan. Okey, so apabila panas, suhu badan akan meningkat. Apakah itu suhu? Suhu ialah darjah kepanasan dan kesejukan suatu bahan. Manakala suhu badan pula ialah darjah kepanasan dan kesejukan badan kita. Bagaimana suhu badan dihasilkan? Suhu badan terhasil daripada proses respirasi, di mana proses respirasi ialah proses pengoksidaan glukosa dalam sel badan yang akan membebaskan karbon dioksida, air dan juga tenaga haba. Rajah ini menunjukkan mekanisme pernafasan yang berlaku semasa proses respirasi. Semasa bernafas, gas oksigen disedut masuk ke dalam badan lalu mengoksidakan glukosa dalam sel badan. Setelah itu, hasilnya seperti gas karbon dioksida, air dan tenaga dibawa keluar melalui hembusan nafas. Kulit dan sistem endokrin dalam badan iaitu homeostasis memainkan peranan penting dalam pengawalan suhu badan. Seperti yang kamu tahu, kulit mempunyai liang-liang roma yang dapat membantu membebaskan haba melalui perpeluhan. Dan sistem endokrin pula ialah fungsinya menghasilkan hormon agar setiap organ berada dalam keadaan yang berfungsi dengan baik. Okay? Suhu badan kita mestilah sentiasa berada dalam jumlah suhu 36.9 darjah Celsius. Jika melebihi 36.9 darjah Celsius dan kurang daripada 36.9 darjah Celsius, maksudnya badan kita mengalami masalah kesihatan. Mengapa kita perlu memahami suhu badan kita? Memahami suhu badan adalah sangat penting kerana sebarang perubahan suhu badan meningkat ataupun menurun merupakan tanda kita menghadapi masalah kesihatan. Suhu badan juga memastikan badan kita berfungsi pada tahap optimum dan suhu badan diukur dengan menggunakan termometer. Terdapat 4 jenis termometer iaitu termometer klinik. Termometer klinik terbagi kepada 2 iaitu termometer merkuri dan juga termometer digital. Manakala termometer seterusnya adalah termometer makmal, termometer inframerah dan juga termometer rektal. Jom kita belajar berkaitan termometer klinik dan bahagian-bahagiannya serta fungsinya dengan menggunakan aplikasi variatif. Aplikasi variatif ini menyediakan pembelajaran secara virtual reality (VR), which is virtual reality memaparkan persekitaran dalam komputer seperti nyata atau real dan dalam bentuk 3 dimensi. Macam kamu main game tu. Okey, jom kita explore aplikasi ini. Explore clinical thermometers. When someone is not feeling well, a thermometer can be used to find out if the person has a fever. A thermometer that measures body temperature is called a clinical thermometer. Let's find out how these thermometers work. Kat atas meja doktor tu ada beberapa termometer, nampak termometer klinik kan. Okey. Many clinical thermometers are mercury-based. Select the highlighted mercury-based clinical thermometer to enlarge it.
Okey, so cikgu diminta tekan bahagian highlight tu, okey. Select Dan labels termometer on bilik, to view okey, each part of this dibesarkan. thermometer. Okey. Okey. Jadi cikgu diminta untuk menekan labels on ni, dan bila cikgu tekan, Select the dia labels akan one by one to view kita a akan description belajar of lah each part. fungsi-fungsi bahagian termometer klinik. The glass tube is used as housing and covering for the bulb, narrow capillary tube, temperature scale, kink, and mercury. Okey, tube kelas ni berfungsi melindungi semua bahagian termometer seperti pencerut, berbuli, tube kapilari dan juga skala suhu. The narrow capillary tube is a thick-walled, fine-bore glass tube with a bulb at its lower end. Mercury in this tube rises or falls according to the temperature. Okey, so ini ialah tube kapilari. Jadi tube kapilari dia sempit. Ini adalah ruang untuk merkuri mengembang, naik dan turun. Okey. A kink prevents the mercury from falling back into the bulb so that the thermometer maintains the temperature even after being removed from the body. Okey, so kink ni ialah pencerut. Pencerut menghalang merkuri daripada mengalir balik dengan cepat ke berbuli dan mengekalkan bacaan suhu badan. Okey, seterusnya. The bulb is a reservoir in which mercury can expand or contract in volume. Okey, so bab ni ialah berbuli, dan berbuli ni merupakan takungan yang mengandungi merkuri yang boleh mengembang atau mengecut. Okey, seterusnya ialah column of mercury. The column of mercury is contained in the capillary tube. Its height varies with the temperature. Okey, so ini adalah lajur merkuri. Okey, dia terdapat dalam tube kapilari dan ketinggiannya adalah mengikut suhu yang berbeza lah. Okey. The temperature scale is a graduated strip fixed along the capillary tube to indicate the range and value of the temperature. The scale used is the Celsius scale, Okey, ini adalah indicated by degree C. skala suhu. Select Okey, jadi continue to proceed. skala suhu ni terdapat di sepanjang tube kapilari untuk menunjukkan julat dan nilai suhu, dan unit bagi suhu adalah darjah Celsius. Okey, so kita klik continue. What is the range of this clinical thermometer? A. 32 to 42 degrees Celsius. B. 30 to 42 degrees Celsius. C. 35 to 45 degrees Celsius. D. 35 to 42 degrees Celsius. Okey, apakah julat yang dipaparkan oleh termometer klinik? Correct. Jawapannya adalah D, 35 hingga 42 darjah Celsius. Ni kamu boleh tengok daripada What is the termometer yang normal dipaparkan temperature lah. of the human body? A. 37 degrees Celsius. B. 35 degrees Celsius. C. 39 degrees Celsius. D. 41 degrees Celsius. Apakah suhu normal bagi badan manusia? Suhu badan normal kita lah berapa? Correct. Okey, so jawapannya adalah A, 37 darjah Celsius. Okay. Select the highlighted label. Mercury is an ideal choice for use in clinical thermometers for the following reasons. Mercury is a good conductor of heat. Mercury doesn't stick to the glass. The slightest change in temperature is notable when mercury is used in a thermometer. Mercury has a high boiling point, which makes it very suitable for measuring high temperatures. Okey, ini adalah sebab kenapa merkuri dipilih dalam termometer klinik. Merkuri adalah bahan yang sesuai digunakan dalam termometer klinik kerana dia merupakan konduktor haba yang baik, tidak melekat pada gelas, berbahan haba yang kecil, dapat ditunjukkan dengan ketara, dan juga ia mempunyai takat ide yang tinggi. Okay? Select the highlighted label. Okey, so dia adalah langkah keselamatan Precautions to be taken while reading temperatures using a clinical thermometer. Use an antiseptic liquid to wash the thermometer before and after every use. Handle the thermometer with care. If it hits against a hard object, it can break. Before each use, shake the thermometer to ensure that the mercury level is below 35 degrees. Do not hold the thermometer near its bulb while reading the temperature. To read the temperature, hold the thermometer at eye level. Okey, so ini adalah langkah keselamatan semasa menggunakan termometer klinik. Satu, kita kena redamkan termometer dengan cecair antiseptik seperti alkohol sebelum digunakan. Yang kedua, kita kena pegang secara berhati-hati untuk elakkan termometer pecah yang boleh menyebabkan merkuri tumpah. Merkuri ini bersifat racun dan boleh menjejaskan kesihatan. Yang ketiga, kita kena goncangkan termometer untuk pastikan
suhu mestilah di bawah 35 darjah Celsius. Yang keempat, perlu elakkan memegang bahagian berbuli semasa mengikut bacaan suhu. Dan yang last sekali, pastikan termometer berada pada paras mata An ketika alternative to a mengambil bacaan mercury-based suhu. thermometer is a digital thermometer. Select the highlighted digital thermometer. Okay, so minta cikgu untuk klik pada highlight untuk termometer digital. Mercury-based thermometers are considered risky because mercury is poisonous. A broken thermometer could leak mercury into a person's mouth. Today, digital thermometers are a safer way to measure body temperature. They do not use mercury, and the numerical temperature is displayed on a small screen. Okey, so merkuri yang terdapat dalam termometer klinik ini bersifat racun. Okey, jadi pada hari ini ramai yang menggunakan termometer klinik jenis digital kerana dia tidak menggunakan merkuri. Okey. Key concepts. Okey, so A key clinical konsep ni kira macam thermometer rumusan measures lah, body okey. temperature. Mercury thermometers consist of a bulb, kink, temperature scale, narrow capillary tube, column of mercury, and glass tube. Mercury is an ideal choice for use in clinical thermometers because it conducts heat, doesn't stick to the glass, and has a high boiling point. Mercury thermometers are considered risky. Therefore, digital thermometers are a safer way to measure body temperature. Okey, so inilah rumusan berkaitan dengan termometer klinik. Okey, jadi pilihan terbaik termometer klinik ialah jenis digital kerana jenis digital tidak mengandungi merkuri dan lebih selamat You have digunakan. completed this activity. Select OK to return to the menu and continue to the next activity. Okey, lepas ni kita akan jawab Access your beberapa knowledge. soalan bila cikgu klik pada access your knowledge tu. Okey. Follow the instructions to perform the assessment and earn points. You can try multiple So, kita times, kena jawab but points are beberapa only soalan awarded dalam if you ni answer dan correctly on the first try. okey. Question 1. Dan bila Which kita of the jawab following akan prevents ada mercury from skor yang falling tertera back into the dekat bulb of the bahagian thermometer? atas A. bahagian Narrow kiri, capillary tube. B. Column of mercury. C. Kink. D. Glass tube. Okey, soalan pertama, bahagian mana dalam termometer yang dapat menghalang merkuri berpatah balik ke berbuli? Right. Okey, so jawapannya adalah C, kink. Question Okey. 2. What are the lowest and highest temperatures that can be measured by a clinical thermometer? A. 32 degrees Celsius and 42 degrees Celsius. B. 35 degrees Celsius and 42 degrees Celsius. C. 35 degrees Celsius and 44 degrees Celsius. D. 32 degrees Celsius and 45 degrees Celsius. Okey, soalan nombor 2 ni, apakah julat terendah dan tertinggi dapat diukur menggunakan Correct. termometer klinik? So jawapannya adalah B, 35 Question hingga 3. 42 darjah Celsius. Which of the following is a property of mercury? Okey, A. soalan nombor 3. Mercury has a high melting point. B. Mercury sticks to the glass. C. Mercury is a bad conductor of heat. D. Mercury has a high boiling point. Okey, pernyataan yang manakah di bawah merupakan ciri-ciri merkuri? So jawapannya adalah D. Okey. Correct. Merkuri mempunyai takat Question yang 4. tinggi. Okey, soalan Which nombor of the 4. following precautions is not necessary while using a clinical thermometer? A. Wear gloves before holding the thermometer in your hand. B. Initially, the mercury level should be below 35 degrees. C. Hold the thermometer at eye level while noting the reading. D. Wash the thermometer before using it. Okey, soalan nombor 4 ni dia kata apakah langkah keselamatan yang tidak diperlukan semasa mengendalikan termometer? Okey, so jawapannya ialah Correct. A. Okey. Question glove, 5. okey. The Pak part licin of a kan? clinical thermometer in which the mercury rises or Okey, soalan falls nombor is 5. the A. Glass tube. B. Narrow capillary tube. C. Bulb. D. Column of mercury. Okey, bahagian yang membenarkan merkuri mengembang, naik dan mengecut ialah apa? Correct. Okey, so B jawapannya narrow capillary tube. Okey. Question 6. Soalan last The sekali, normal soalan nombor temperature of the 6. human body is A. 38 degrees Celsius. B. 36 degrees Celsius. C. 37 degrees Celsius. D.
35 degrees Celsius. Apakah suhu badan normal bagi manusia? Okey, so jawapannya ialah Right. C. Okey, 37 darjah You have completed the Celsius. assessment. Here is your score. Okey, kita dah You selesai scored well and you have completed mempelajari the mengenai module. ciri-ciri Select termometer OK klinik to return to the menggunakan menu where you can exit. aplikasi Biati ini. Okey, jom kita sambung dengan teknik menggunakan termometer yang betul untuk mengukur suhu badan kita. Okey, kita teruskan dengan mempelajari teknik mengukur suhu badan. Okey. So, yang pertama kita akan belajar bagaimana menggunakan termometer klinik. Okey, cara pertama adalah kita rendamkan termometer dalam cecair alkohol. Okey, yang kedua, pastikan suhu termometer di bawah 35 darjah Celsius selepas penggocangannya. Ini dah diterangkan dalam aplikasi Viati tadi tu ya. Okey, dan lepas tu yang ketiga, letakkan termometer di bawah ketiak ataupun dalam mulut selama 2 atau 3 minit. Yang keempat, ikutkan bacaan suhu. Kalau kita gunakan termometer digital, dia akan bunyi beep dia akan bunyi beep. Kita dapat bacalah suhu Okey, seterusnya termometer makmal. Fungsinya adalah untuk menyukat suhu cecair. Okey, dia tidak sesuai digunakan untuk menyukat suhu badan kerana dia tidak mempunyai pencerutan yang melengkung kat bawah tu pada terus menyusuri, dan suhu akan menurun dengan cepat. Bacaan adalah tidak tepat. Jika kita ingin menggunakannya juga, okey, kita letakkan dalam mulut dan ambil bacaan ketika dalam mulut tu, okey, tanpa mengeluarkan termometer tersebut dalam mulut. Okey, kita kena kekalkan dalam mulut Okey. Seterusnya ialah termometer apa? Okey, termometer rektal. Okey, jadi suhu badan disukat melalui tubuh. Okey. Jadi termometer rektal ini sesuai digunakan oleh bayi. Macam kita orang dewasa ni memanglah tak sesuai banyak lagi termometer lain yang kita boleh gunakan selain daripada termometer rektal. Okey. Dan pastikan termometer yang kita beli ni mempunyai label untuk gunaan rektal lah. Okey. Jangan pula kamu gunakan termometer lain dan masukkan dalam tubuh tu rosak nanti Okey, so cara menggunakan termometer rektal ialah dengan membersihkan terlebih dahulu muncung termometer dengan alkohol dan sapukan jeli petroleum. Okey, so ini untuk melicin pergerakan termometer tu. Okey, dan 5, angkat kaki seperti dalam angkat kaki bayi seperti dalam gambar itu. Dan masukkan termometer ke dalam tubuh sedalam 1.5 cm hingga 2.5 cm. Okey, biarkan termometer sehingga bunyi beep dan rekodkan suhu. Okey. Kemudian seterusnya adalah termometer inframerah. Okey, so ini adalah satu-satunya termometer yang tidak bersentuhan dengan badan. Okey, dengan cara menggunakannya adalah dengan mengarahkan termometer ke dahi bukan tempat lain Jadi rekodkan suhu yang tertera pada skrin kecil termometer tersebut. Okey, jadi suhu boleh diperoleh dengan cepat apabila menggunakan termometer ini. Dan termometer ini juga banyak digunakan di sekolah-sekolah sekarang kan musim Covid. Okey, dan juga di kedai-kedai makan dan premis-premis kerjaan lah. So ingat, scan hanya di dahi, bukan di bahagian tangan atau sebagainya. Okey. Okey, seterusnya kita akan ke bahagian menginterpretasi badan. Mana suhu badan yang direkod boleh jadi berbeza-beza. Jadinya ia perlu ditafsir. Okey. Okey, ada beberapa panduan menginterpretasi suhu badan. Okey, suhu yang 35 darjah Celsius itu adalah suhu yang rendah. And then seterusnya 36.3 hingga 37.4 ini merupakan suhu normal. And then 37.5 hingga 39 melebihi 36.9 dah kira demam. Okey, dan seterusnya melebihi 39 dan 40 itu dah demam tahap tinggi. Okey.
Jadinya, jika suhu badan kita ni terlalu tinggi, okey, kita perlu cepat-cepat ke klinik untuk dapatkan rawatan untuk mengelakkan kita terkena jangkitan sawan dan kerosakan sel otak. Okey. Bahaya jika suhu terlalu tinggi sangat. Okey, seterusnya adalah faktor-faktor yang menyebabkan suhu badan meningkat. Okey, satu ialah jangkitan virus dan bakteria. Jangkitan virus dan bakteria ni boleh menyebabkan demam. Simptom demam termasuklah badan panas, sakit otot dan sendi serta sakit kepala. Faktor yang kedua ialah terdedah kepada cuaca panas. Seseorang yang terdedah pada cuaca panas boleh mengalami hipotermia. Apabila sistem badan tidak mampu mengawal suhu badan, seseorang akan mengalami ruam panas, keletihan dan strok haba. Strok haba ni sangat bahaya dan boleh membawa maut. Okey, faktor yang ketiga ialah senaman. Senaman yang macam mana? Okey, semasa bersenam senaman yang berat otot akan meregang dan mengecut dengan cepat, akan menghasilkan haba yang lebih banyak yang boleh menyebabkan suhu badan kita akan meningkat. Okey, seterusnya ialah faktor-faktor yang menyebabkan suhu badan menurun ialah pertama, terdedah pada cuaca sejuk. Apabila terdedah pada cuaca sejuk yang melampau yang boleh menyebabkan hipotermia. Okey, simptom hipotermia ialah sukar bergerak, sesak nafas, menggigil dan denyutan nadi belahan. Okey, dan faktor yang last sekali ialah pengambilan ubat-ubatan. Ubat-ubat seperti antidepresan, antipsikotik dan sedatif boleh mengganggu kawal atur badan kita. Okey. Kesimpulannya, kita perlulah memastikan badan kita ni sentiasa sihat dengan memakan makanan yang sihat agar suhu badan kita sentiasa normal. Okey. So, sekian sahaja dari saya.